cuaca dan iklim di Malaysia, Siri 1/4. Malaysia mengalami iklim khatulistiwa panas dan lembap sepanjang tahun. Suhu tinggi dan hampir sekata sepanjang tahun. Ini suhu tahunan tinggi iaitu 27 darjah Celsius. Hujan sepanjang tahun 2,600 ml. Hujan perolakan. Hujan lebat turun pada waktu petang disertai dengan kilat dan petir. Awan cumulonimbus. Hujan bukit turun di bahagian curung bukit mengadap udara lembap. Bahagian curung bukit yang terlindung dikenali sebagai kawasan lindungan hujan. Terdapat dua jenis angin monsun, angin monsun timur laut dan angin monsun barat daya. Perbezaannya ialah arah tiupan angin. Angin Sumatera bertiup daripada bulan April hingga Mei dan September hingga Oktober. Bau dan lebat disertai dengan kilat dan petir. Angin terakhir ialah bayu darat dengan bayu laut. Bayu darat berlaku pada waktu malam, bayu laut berlaku pada waktu siang. Tekanan tinggi dan tekanan rendah berbeza ya. Pengaruh cuaca dan iklim terhadap kegiatan manusia di Malaysia, kenapa? Dari segi mana? Dari segi pertanian, pembalakan, perikanan dan pelancongan. Kesan kegiatan manusia terhadap cuaca dan iklim di Malaysia, apa dia? Kesan rumah hijau, pulau haba, hujan asid dan jerebu. Kesan rumah hijau merujuk pada fenomena peningkatan suhu bumi akibat haba yang terpakat dalam atmosfera bumi. Punca rumah hijau, kebakaran sisa pertanian, pelupusan sampah, kegiatan pembalakan, pembakaran hutan, pembakaran bahan api fosil. Pulau haba merujuk kepada fenomena suhu kawasan terpubina di dalam bandar lebih panas daripada kawasan sekitarnya. Fenomena ini menyebabkan ketidakselesaan penduduk. Punca pulau haba, bangunan konkrit menyerap dan menyimpan banyak bahan matahari. Kesesakan jalan raya menyebabkan pelepasan asap dan haba yang tinggi. Kekurangan tumbuhan, bahan pencemas, tidak debu habuk dibebaskan oleh kenderaan bermotor dan kilang memelakar haba.